what's up? It's your boy Isap. Guys, so hari ni apa yang aku nak buat? Kita nak pergi belanja RM100,000 dalam masa 24 jam. Isa, saya tengok kandungannya macam pelbagai kan? So yang ni bukan aku yang belanja. Ini pemenang challenge selepas. Siapa yang belum tengok ni video dia, kau kena tengok dulu. Kalau tak, kau takkan faham video ni. So nak win pemenang dia. So rules dalam game lepas akan ditemani oleh 7 keklik. So kita tanya dulu dengan Nawin, RM100,000 tu first dia nak pergi belanja dekat mana? Nabi, Ya bro. first kita nak pergi mana ni? Kita nak pergi viewing property yang boleh invest. Ya bro. Pergi mana? Dapat satu dekat Kajang lah. Nak beli rumah. Di rumah men terus. Aku support kau. Tapi kau punya akal ni betul pandai. Okay, next kita pergi lah tengok rumah apa yang dia nak beli. So kita teruskan perjalanan pergi untuk cari rumah. So hari ni aku dengan 7 guys. Aku ada gay profesional. Hey guys, you already know what it is. Let's go. Video ni adalah khas untuk hari Nabi. Naik bumper tadi tertumpah. Aduh, duit pun excited mau keluar sebenarnya. I'm hype bro. Guys, aku hype guys. Okay, lepas tu kita jaga dia macam VIP. Benda ada RM100,000, mesti kena jaga macam VIP. Bro, don't laugh lah. Bro. Macam mana the condition on top? Okay. Minor lah. Pay balik lah. Tapi so far memang okay. Sewa. Penyewa lah. So dorang pun mula tengok rumah tu sesuai ke tak untuk dibeli. Saya terangkanlah proses dia macam mana semua. On tak on, pada 24 jam je nak habiskan RM100,000. Dorang check dokumen-dokumen adakah betul itu rumah owner yang datang tu. Guys, SMP match guys. So ni owner rumah lah. Sama lah nama dia. Okay, deposit berapa? 46,000. 46. RM46,000. Okay lah. Ya, okay. Lepas tu dia bagi tahu dekat owner rumah dia nak bayar guna duit RM1. Bro, are you ready to take RM11 46k? Kau pergi bank hari ni, bank tutup. Ya, we got 46k. Sekarang kita nak sign dokumen untuk belikan property ni guys. 100k ya. See you bro. Okay, thank you No problem. Tetapi malangnya owner rumah dia tak nak terima duit RM40,000 sebab dia tak ada mesin kira duit. So dia suruh bayar guna duit RM1 RM3,000 and RM37,000 dia kena bayar lepas bank in duit tu. Official. 99 RM3,000. Abang nak try kira balik pun boleh lah. Okay, ni bukti dia RM3,000 untuk booking Ya. Dia booking. So settle lah untuk pengembaraan pertama hari ni. Rumah so dah habis berapa? 40k. Tambah RM5,000. No lah. 40k lah. 40k. Ya. 40k. Gila. 40k. Ada RM5,000 boleh baki. So kita tunggu apa lagi dia punya idea lepas dia. Aku nak tahu apa dia mau beli. Usul dia beli kuda. Dia mau beli kuda. Kita sudah settlekan rumah. Jom kita go pergi tengok apa-apa barang nak beli. Aku nak beli iMac, aku nak beli barang-barang elektronik untuk studio dan semua. So let's go. Tahniah Isap Navin. Tahniah bro, tahniah. 100,000. Ya bro. Ada satu benda bagus yang berlaku dekat Navin, iaitu harga rumah tu sebenarnya RM115,000. Tapi dengan bantuan Tuju bagi tahu Navin, kau tekan dia lagi bawah RM100,000. Kau tengok sendiri. Tapi tadi aku dengar sebenarnya RM115,000. Lepas tu Tuju bisik kat kau suruh golo lagi. Tuju give me idea tu kurang sikit. Sekarang ni kau hutang Tuju RM15,000 lah sebenarnya. Bro. Tapi dapatlah orang bilang aset rumah kan makin lama makin meningkat. 100,000 untuk area ni kira okey. So sekarang ni Navin ada RM55,000 lagi baki. Sebab apa RM5,000 dia dah bagi dekat Kesha yang bantu dia untuk menang RM100,000. Tu spirit kemenangan tu, nampak? Aku akan menang guys. Dan deal. It is what it is. Dan sekarang ni RM40,000 dia dah habiskan untuk bayar deposit rumah. So total RM45,000. Baki sekarang ada RM55,000. So korang tahu sekarang Navin nak pergi ke Mac Store. Dan 7k klik tolong tanya dekat Sonawan, mana boleh berserah. iMac apa yang paling sesuai untuk Navin beli? Laptop atau desktop Mac? Desktop. Mac. Dia tanya dengan Sonawan guys. Tidur kali.
If cut budget 2019 iMac 27-inch, it's no. 27 inch. So Nawan. Well guys, so Nawan cakap 27 inci 2019 dah okey dah. Yeah, it's dope lah. Kau apapun bro hari ni jangan rushing. Yeah bro. Kau masih ada berapa jam? Banyak jam. Lepas tu ada satu masalah yang berlaku dengan Navin. Nak bawa duit RM1 yang banyak macam tu guna plastik hitam susah. So apa yang diorang buat, diorang pergi beli dulu satu bag untuk letak duit RM1 tu semua. Cukup lah masuk semua duit dalam ni. Siapa kak kami guna duit RM1. Okay, Mas Kak. MK jual krepek dah men, sekarang patut dia kaya. MK punya. And kita dah sampai ke Mac Store. Macam mana pun kita berjalan di luar, kita kena ikut SOP apa yang kerajaan kasih. Follow the rule. 2 biji iMac ada stok. Kita kasih angkut guys. So dah sampai dekat Mac Store and Navin tengah cari barang-barang yang dia nak beli, nak shopping, nak habiskan RM100,000 tu. Tiba-tiba aku dapat idea, bang. Okey, kita surprise Tuju dengan belikan dia iPhone 11. Kita tengok reaction dia apa. Bro, kalau yang ni tukar ke iPhone 11 Pro Max okey? Wih, gila kau ni. Wih. Aku jangan kau prank aku sudah lah. Aku tahu kau nak akan kasih beli aku. Kalau tukar tiba-tiba ya, memang nice tu man. 11 Pro Max tu gila. Bro, ambil lah satu 11 Pro Max aku belanja. Betul bro. Dah lah ini prank ni. Betul bro. Nipu gila. Daripada kau belanja aku iPhone 11 Pro Max, bos kau belanja aku satu harga sama iPhone. Apa laptop kah apa tu? Satu harga ya kan? Lebih kurang ya harga. Nak laptop. Okey. Ya, 21 punya. Another one you know. So total 3 desktop. Shit. Gila lah. Dah boleh lah aku ni. Dah boleh terima lah. Kena prank ni. Aku tahu ni prank ya. Tak, betul. What color you want bro? Tak kena-mengena dengan RM100,000 lah. Tu kita punya je. Fun. For real. Ini betul-betul macam mimpi lah man. Guys, kita sudah dapat iMac for waiting for a long time. Let's go. 2 iMac dia. Kita habis lagi RM100,000. Ya bro. Belum lagi. Dan akhirnya diorang kira berapa semua yang Navin habiskan dekat Mac Store. iMac 27 inch, harga dia 8549 lah. 27 inch juga, 1TB, yang video drive 769, GoPro 13, 1.2GHz, 8799. RM25,400. So baki yang Navin ada sekarang 7, tolong kira. This is your baki. Oh damn. Lepas tu diorang bayar dekat Mac Store RM26,000 dengan duit RM1. Sekarang ni yang cabaran untuk abang ni adalah bayar cash, tetapi cash dia selalu RM1. Bad bitch, if she do it, I say so too. So kat Mac Store diorang pun mula kira duit and kita tinggal seorang untuk jaga kira duit tu and kita terus bergerak ke kedai seterusnya. Navin nak beli barang-barang muzik. Aku tak tahu apa dia nak beli, kita tengok sama-sama. Guys, kita sudah sampai ke tempat nak beli equipment music. Guys, kalau you guys tak tahu aku nak Lepas ni nama Navin Santai. Hey bro, don't say that lah bro. Bro, don't say that. So sekarang aku nak membina satu music studio dekat Submansion. So yo, jom. So kita on the way naik ke level 2. Boleh adjust mana yang terbaik. Saya tunjuk gambar dulu. Okay, so sekarang ni 7K Click akan menolong saya untuk cari bahan-bahan yang padu untuk buat satu studio dekat Submansion. Sekarang ni kita tiada basic pun mau recording. Beli ya? Ya, beli. Biarlah habis duit. Ya. Apa boleh buat, beli. A few moments later. Lepas tu sambil-sambil orang tengah cari barang muzik semua, aku nampak Tuju dia tengah main keyboard. Ting-gedeng-gedeng. Belajar main benda ni ya. So aku nak buat surprise kedua untuk Tuju. Keyboard yang dia tengah main tu kita belikan untuk Tuju. Boom. Packing untuk dia satu. Satu. Oh ni gila betul loh ni. Apa? Boleh belajar. Man, betul lah ni man. Kau ni yang man saya man gitu. Betul lah. Lepas tu benda yang korang semua tak tahu, aku buat live performance piano kat sana. Hey guys, you wanna hear I play piano? Very good one. Okay, I play ya. Okay, is this okay? I play one more song for you. Okay. No.
Professional music lah. Professional? Tak ada. Saya main piano je, tapi tak ada lah professional. Sayang. Aku kalau orang suka muzik ni aku terus sayang. cinta. Oh faham. Cintakan muzik dia lah kan. Sayang. Weh lah. Okey, so ada lagi nak apa? Okey. Okey. Kau bawa ini je. Ya. Saya kira je. Mesin kira duit ada tak? Dia. Okey, You pakai cash kan? Ya. cash or money. $400 discount. 16,000. Okey, 16186. So sekarang ni Tuju tolong kira lagi berapa baki yang Navin ada? 9K, 9.5K. 9,500. Damn guys, from 100K to 9.5K guys. Pukul 6.40. 6.40. So korang kena pergi shopping lah. Dia lah, bukan kami. Kami ni temankan je. Tapi you memang dapat RM1 je. Ya. Mana kau dapat hadiah ni? Best ni, lepas RM100,000. Ada konten dia Macam-macam lah you beli kan? Dia sudah beli rumah, dia sudah beli. I bought a house. Serious? Dia beli rumah tadi. Dia down payment. Oh, okay. 50,000, 40,000 something like that. 40,000. Then beli machine. Buy 2 iMac. One Pro. Mac untuk buat studio ni. Yeah. Now we should go to KLDSLR. So diorang pun mula kira duit dekat kedai muzik tu untuk buat bayaran barang yang diorang beli. Tapi sekarang ni dah lambat sebab dah pukul 6 petang. N7 sangat risau Navin tak dapat habiskan RM100,000. Adakah cukup masa Navin pada hari ini? Saya takut Navin tak sempat ke 24 jam. N7 letak satu rules, kalau dia tak dapat habiskan RM100,000, dia kena pulangkan balik duit tu. Takut dia kalah. Dia terpaksa balikan semua RM100,000 dah. Lepas tu kita call kedai Apple untuk tanya apa progress kat sana. Ji, okey sana. Sekarang mesin pun sakit kepala. Ni kedai muzik pun sakit kepala. Kenapa? Kira duit lah, sini pun 20,000 bro. Iya. Iya. Kami on the way ke kedai kamera. Navin mau beli kamera lagi. Lepas tu dia cakap dia mau bawa kita ke tempat yang semua kita tunggu-tunggu. Dia cakap. Aku harap lah. Nah, aku harap juga lah kan. Nah. So terus sambung perjalanan ke kedai kamera. Awas satu takut. You already cut your hair. So kedai kamera ni sebelum ni kita pernah pergi sekali. And dekat situ ada satu staff yang aku sangat suka. Remember balik video lepas rambut dia cantik kan? Yang I call you like sayang. Yang foto rambut tak bagi tahu aku tu. So I think so you put the mangkuk and shave. And make it fast ah. I contesting lah today. Projecting ah. Terus ada satu staff yang jealous, kita layan Yang tapi kita tak layan dia. Jealous right? I tegur Yang, never tegur you. Oh no. Ada 16. Okay. 6 inch. Bro, I want extension battery for the cameras. 3 extension batteries. For that camera. I got lah. Saya Sabsyah cakap dia nak beli filter. Navin belanja. Bagus. You want the filter? Okay, we get the filter. No hal. Cheers lah bro. Yeah bro. Anything for you man. Ni dua-dua engkau ada filter. Siapa tai pau sekarang? Alang-alang dah 1,000 ni. Tapi belum feature Aisyah Navin dekat short film dia. Nanti ada guys. Nanti ada korang tunggu guys next Dia nak video. milih Syah ni kalau tak tahu. So kat kedai kamera pun orang habis shopping, lepas tu tengah kira-kira duit. N7 pun tolong kira duit tu. Staff Chinese kat kedai tu sebab dia bangsa Chinese dan dia tak kenal sangat Tuju. So aku surprise dia tunjuk music video Tuju dekat dia. Apa you know? K-Click. K-Click, 7 K-Click. Oh, I notice logo Warna Music. Malaysia. Kawan. Guest for my video today. Oh, I That's the see. VIP guest. And salahkan dia, kenapa kau bagi dia kira duit? Kau tahu tak dia VIP? Aku cakap gitu. You let him Like this only special mah. 5 minutes later. Guys, kedai mesin tu dah tutup. Kita orang tengah kira lagi duit 27,000 dah nak cukup kan. Ada 2 iMac, 1 MacBook. So tu update daripada mesin. Kita tak tahu lagi update daripada kedai gitar macam mana. Sambil-sambil diorang tengah kira duit tu, dapat panggilan daripada kedai muzik. Dia kata duit yang korang tinggalkan tu sebenarnya sikit. Dia ada 13,639 je lah ni. Tak, 15 minit saya sampai. So apa keputusan yang kita buat? Kita bawa lagi duit and kita beli satu mesin duit untuk tolong kira sekali kat kedai muzik tu.
Bro, thank you ah. Kita kena kejar masa ke kedai gitar tu balik. Sebab kedai gitar tu ada 13,000 je. Aku nervous je dari tadi. Aku betul nervous je aku rasa sekarang. Asal Tak tahu Asal Kedai dah tutup guys. Terpaksa buka balik. Dah sampai kat kedai movie tu dan kita tolong dia untuk kira duit sekali. What are you doing? Guys, so kita sudah cukup wang, kita sudah bayar semua wang, so jom let's gerak. Okay, this is the receipt dah. Guys, total 20,385. Ya, nanti tinggal piano je kita hantar next week. Bye Fi, bye guys. Turun barang semua dah settle. Korang tengok tadi diorang angkat barang semua turun. Lepas tu tengok kereta tak cukup tempat untuk letak barang-barang Navin. Okay guys, sekarang masih lagi di tempat ni. Tapi barang tu terlampau banyak. Sampai Navin call satu lagi kereta. Tak terlampau banyak. Lepas ni kita ke mana bos? Apa baki? Bawa beberapa puluh ringgit. So sekarang ni dah malam and Navin masih lagi ada baki RM9,000. So apa yang dia akan buat dengan RM9,000 tu? 9K. RM9,000. Apa kau nak buat? Aku rasa aku nak invest back RM9,000 dengan buat konten lah on my Rasanya channel. untuk cost kau buat video lepas ni lah. So RM9,000 dia nak simpan. Okay. On tak on? Aku sebagai peneman dia hari ni, aku rasa itu adalah idea yang bagus untuk dia lah. Kalau mau pergi malam pun, mau pergi kedai mana lagi? Dah PKPP kan sekarang, kedai semua tutup. Kalau mau pergi Danau Kota tu RM9,000, aku rasa pakai 3 lagi tu, tarik. Okay, so jom kita bergerak ke rumah yang kita tengok apa semua yang dia beli. Yep. Let's go. So kita pun bergegas balik ke Aisap Mansion. So Aisap Navin. Yeah bro. Dah beli semua barang ni. Apa yang dia beli? Pad ni dalam 20 lebih. Yamaha speaker 2 biji. Bahas tu recording punya. Speaker punya pad. Lepas tu filter pop shield. Mic stand, mikrofon. Inilah yang paling istimewa lah kalau aku. Mic dia power. Hidup. Tube condenser. Dekat RM4,000 dah. And this one pun Sennheiser mikrofon. Ini This one is good lah. keyboard Yang- stand coach. Lepas tu kat belah sini kita ada Untuk keyboard dengan keyboard stand. Lepas tu ni dia punya stuff ni juga. pedal. Lepas tu kabel macam-macam kabel ada. Lepas tu yang ni MIDI. yang paling okey kat kedai dia tadi. Ya. Lepas tu ada 2 biji iMac 27 inci yang paling latest. Kat belah sana kita ada apa? Sama juga. Phone. Ni monitor stand. Tak tahu lah. Okay, so itu semua dekat berapa puluh ribu 40k plus dengan tambah rumah kau RM40,000, RM91,000 total. RM91,000. RM9,000 apa nak buat tu? Aisap Navin. Aku nak buat balik dari konten on my channel. Wow. Kira dia nak simpan lah. Tapi kalau ikut betul lah kan, dia belum sampai lagi 24 jam. Saya dah masa tu settlekan sendiri. Tiba-tiba dia cakap dia ada satu lagi benda nak buat. Aku ada lagi satu benda nak Dia ada satu masa. Ada satu lagi benda. Apa benda tu? Apa dia mau buat? Aku nak bagi RM500 to Abang Z guys. Why? For being a fun guy. Because sebab Zack hari ni bagi kami, bagi aku dan bagi yang lain adalah man of the match lah. Sebab dia selamatkan untuk dapatkan 2 biji iMac tu. Ya. 6 jam bro macam ni. 6 jam kira duit RM1 tu. Sebab iMac tu mahal tau. RM8,000, RM7,000. So nak kira duit RM1 tu. Ush, sakit. Kita pun faham bro, tadi kita kat music store. Music store tu pun RM20,000 je. Dia ada 2 mesin. 16,000 kan. You deserve that. How you can kira bro one by one. Ya. Thank you bro. Thank you very much. Yeah boy. Thank you guys. So itu dia macam mana Aisap Navin pemenang RM100,000, spend RM100,000 dia tu. Ibu pun tak bagi aku. Dia ada duit dia sendiri. Oh, ya. Yang menang RM100,000, lepas tu RM100,000 tu. Kalau kau belum tengok challenge RM100,000 tu, kau boleh pergi tengok dulu. Ni kau tengok nama dia. Yang paling last, terima kasih banyak kepada Boss 7. Sebab apa sudi untuk join konten kita. Memang kalau ikut dia punya, they will not make sense to collab with YouTuber macam ni kan. So aku terima kasih gila lah. Ya, aku pun sebenarnya berterima kasih kepada Aisap Clan sebab sudi panggil aku jemput ke mansion, join dengan Navin. Navin pun rasa happy. So, happy ke hari ni? Ya bro. Sebab di awal pagi kan aku saya cakap hari ni hari Navin. Tujuan kita mau happy kan dia. Dan dia berjaya selesaikan RM91,000 Malaysia di bawah 24 jam. Masih ada RM9,000. Besok ketika
pastikan yang dia bank in, pastikan. Kau benarkan kan? Yes, benarkan. Benarkan. Setuju house guys, let's go. Itu je video untuk kali ni guys. Kalau kau nak pergi check apa barang-barang yang iSub ada yang sesuai ke tak dengan korang, kau boleh pergi ke www.isub.com.my. Bye.